Hai, Assalamualaikum. Kali ini kita akan sambungkan antara Honor 5A kita dengan TV Toshiba Bomba. Honor 5A menggunakan sistem mirror share, manakala TV Toshiba Bomba menggunakan sistem AV yang lama. Kita akan menggunakan Anycast untuk menyambungkan kedua-duanya. Okey, untuk menyambungkannya kita perlukan dua alat tambahan, iaitu Anycast dan juga HDMI converter. Okey, sekarang kita pasang dulu ya. Approximately 10 hours later. Okey, kita dah pasang semua benda yang diperlukan. Jadi, kita punya Anycast tu kena ada dengan power supply lah, sebab tak ada tempat nak cucuk power dia. Okey, sambung kepada HDMI converter dan converter tu akan terus sambung ke TV kita. Alright. Okey, yang ni TV version lama yang menggunakan sistem AV. Tadi sambungan ni macam mana? Untuk phone jenama lain selalu kita akan menggunakan Wi-Fi display ataupun cast. Tapi untuk Honor 5A dan yang seangkatan dengannya, dia menggunakan mirror share. Okey. Dan dia menggunakan Wi-Fi direct, yang mana kita kena off dia punya Wi-Fi. Okey, jadi baru dia boleh gunakan lah. Dan kita tak perlu pun connect dengan Wi-Fi direct ni. Cumanya yang penting kita kena off dulu kita punya Wi-Fi. Okey, sekarang saya nak connectkan dia. Boleh je dekat atas ni, tak ada masalah. Cuma saya nak masuk dekat setting sebab banyak orang tak tahu mana nak cari. Okey, kita masuk ke setting. Dan kebanyakan handphone lain dia akan ada pada Wi-Fi. Dekat Wi-Fi tu kita akan ada Wi-Fi display lah, ataupun pada more, ataupun juga pada display ni untuk cast. Kadang-kadang ada dekat display, kadang-kadang ada dekat Wi-Fi, kadang-kadang ada dekat more. Okey, tapi untuk phone ni Honor 5A ni, okey, dan yang seangkatan dengannya, dia ada pada advanced setting. Okey, pada advanced setting dia ada mirror share. Cumanya untuk menggunakan dia, disebabkan dia menggunakan Wi-Fi direct, kita kena on dulu Wi-Fi direct. Okey, just offkan Wi-Fi biasa, buka Wi-Fi direct, scan sahaja, dia jumpa Yehua CA9C7C ni, dia dah jumpa. Kita sepatah balik je, tak payah apa-apa pun, tak payah connect pun tak apa. Okey, nak connect pun boleh, tak connect pun tak apa, tak ada masalah. Kemudian kita masuk pada advanced setting, mirror share, dia akan naik. Ni itu phone kita ni lah. Dan Yehua CA9C7C ni pada skrin television kita kat belakang sana. Okey, sekarang kita nak ke skrin TV lah. Dia akan connect dulu. Okey, dah sambung dah ke TV kita. Cahayanya terang sangat tu. TV lama kan, biasalah tu. Okey, kita cuba nak sambung ke YouTube lah. Okey, kita buka data dulu, kemudian terus kepada YouTube Kit. Untuk anak-anak kita kalau nak tengok senang. Okey. Okey, ini dia. Jadi kita boleh kontrol aja apa yang anak-anak kita nak tengok dekat telefon kita, dan boleh tengok ramai-ramai dekat TV. Okey, insya-Allah. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.